usaha. Jadi tujuan utama dibangunkan tentang madrasah ini dan dinamai dengan Darul Ulum wal Isnad. Dikaitkan dengan Darul Ulum kerana dikaitkan bahawasanya pengajian-pengajian Turan, yakni pengajian-pengajian yang bertradisi, kitab-kitab yang diajarkan, begitu juga kitab-kitab yang jadi tradisi sebelum-sebelum ini yang diajar oleh ulama-ulama kita, maka akan diajar kembali. Dan begitu juga wal Isnad, mana setiap kitab yang diajarkan, yang dipelajari oleh setiap daripada pelajar, insya-Allah diijazahkan. Kemudian ada tadi sanadnya, kemudian dia perlu disifatkan dan didakwah pula. Jadi tujuan agar ilmu itu berkesinambungan pula kepada generasi yang kemudian. Jadi insya-Allah semoga Allah Subhanahu wa taala memberkati kepada kita dan insya-Allah juga jazakallahu khairan pada Al-Habib Ali yang sudi datang ke madrasah kita yang tidak seberapa ini, di mana insya-Allah dengan barakah daripada Allah Subhanahu wa taala yang dipilih pada barakah itu sedikit. Moga-moga dengan barakah itu adalah nikmat atas tambahan nikmat agar madrasah ini kekal melalui mujahadahnya pada adabnya dan juga tazkiyatun nafsnya. Dan moga-moga dengan apa yang kita halakan, tujuan kita untuk mencapai redha Allah, tujuan kita untuk mendapat rahmat Allah, keampunan Allah dan juga daripada hidayah daripada Allah, moga-moga Allah Subhanahu wa taala laksanakan. Dan begitu juga moga-moga kita ada tali menali kesinambungan kita pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan moga-moga mahabbah kita itu ada pada dalam diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun mengenali kita seperti mana juga kita mengenali baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi moga-moga sama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, moga-moga dengan ilmu yang kita pelajari, anak-anak para tulab pelajar yang belajar di sini, moga-moga kuatkan semangat. Begitu juga banyakkan akan mujahadah, begitu juga banyakkan dengan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala memberi kekuatan walaupun macam-macam pancaroba rintangan yang mana menjadi kelaziman bagi orang-orang yang beriman akan menghadapi ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tausiah daripada Ustaz Safwan Al-Mukri telah sampai kepada kita bagaimana perjalanan Mahad Tabligh Darul Ulum wal Isnad untuk pada pelajar-pelajar dan kepada waris-waris yang hadir hari ini. Inilah perjalanan kami, insya-Allah. Saya akan teruskan tausiah keduanya kepada Al-Habib Haji Zainal Abidin. Alhamdulillah الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على معلمنا ومربينا الذي جاءنا بالهدى والعلم والتزكية والذي علمنا الأدب مع الخالق ومع الخلق سيدنا حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وعلى آله وصحبه ومن سار على دربه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kita amat bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana berada di satu tempat yang kita tidak melihat pada tempat ini hanya sekedar dinding ataupun besi ataupun kaca ataupun karpet ataupun apa yang nampak daripada segi fisik. Kita dididik melalui ajaran yang dibawa oleh junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam untuk melihat sesuatu bukan hanya daripada sudut pandang fisik, akan tetapi melihat kepada konten dan isi.
yang tersimpan di dalam apa yang kita nampak dalam bentuk luaran. Kita berada di sebuah tempat yang dahulu 14 abad yang lalu ada sebuah tempat yang mungkin tidak sebesar tempat ini. Ada sebuah rumah yang tidak sebesar rumah ini. Akan tetapi daripada rumah itu, apa yang ada diajarkan di dalam cahayanya, sinarnya, keberkatannya, manfaatnya sampai kepada seluruh dunia. Yaitu rumah seorang bernama Al-Arqam ibn Abil Arqam. Merupakan madrasah pertama yang dilakukan oleh junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sistem pengajian beradab dan berislam di rumah Al-Arqam ibn Abi Al-Arqam. Di rumah itu baginda mengajar dalam keadaan ditekan, dalam keadaan dipulaukan, dalam keadaan bersembunyi untuk menaburkan mutiara-mutiara ilmu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As-sahabah pun yang datang juga senyap-senyap bersembunyi karena sekeliling tidak mengizinkan kepada mereka untuk bebas dan tidak mendapati gangguan untuk datang ke rumah tersebut untuk belajar ilmu. Akan tetapi daripada rumah itu yang kecil, daripada rumah yang para as-sahabah mendapati kesusahan untuk datang, daripada rumah yang menjadi sekolah dan madrasah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Islam tersebar daripada rumah itu, daripada hanya beberapa gelintir orang sahaja menjadi berpuluh orang, menjadi beratus orang, menjadi beribu orang, menjadi sampai hingga hari ini adalah lebih daripada 1 bilion. Ini baru yang ada, belum yang sudah meninggal dunia. Kesemuanya itu adalah hasil daripada penaburan ilmu daripada sebuah rumah yang cukup sederhana. Berbandingkan dengan apa yang kita ada di zaman kita sekarang ini, dengan kemudahan yang ada, keselesaan yang ada, tidak takut untuk kita belajar, tidak perlu untuk bersembunyi. Guru ada yang datang untuk menaburkan mutiara ilmunya. Segala jenis kemudahan tidak ada. Ingin dibandingkan dengan zaman itu adalah keadaan cukup jauh berbeda. Maka yang penting daripada melihat kepada tempat seumpama ini adalah melihat kepada apa yang ada di dalamnya, Al-Quranul Karim, ilmu, adab, tazkiyah sebagaimana disebutkan tadi oleh Ustaz Muhammad, yang itu adalah merupakan warisan dan metode Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam membawa ajaran agama Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'anul Karim dan menyuruh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, meminta akan satu permintaan yang memintanya atau isi permintaannya Allah yang beritahu. Yani Nabi disuruh berdoa meminta sesuatu, tapi sesuatu yang diminta itu yang beritahu Allah Subhanahu wa taala. Yang dengan permintaan itu yang diajar oleh Allah, Allah bagi apa yang diminta. Yani Allah tidak langsung bagi kepada Nabi. Nabi disuruh minta lalu dibagi. Apa yang diminta oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? Adakah Nabi meminta jawatan? Adakah Nabi meminta kebenaran? Adakah Nabi meminta kekuasaan? Adakah Nabi meminta keselesaan dalam hidup? Adakah Nabi meminta banyak harta? Harta ditawarkan oleh Allah, beliau tak. Arama alayya rabbi an yaj'al babha'a makkata dhahaban
Tuhanku menawarkan kepada aku untuk dijadikan padang pasir Mekah ini nak dijadikan emas, nak diberikan kepada aku tanpa dikurangkan kedudukan aku dan maqam aku di sisi Allah, aku tak mau. Kalau akan ada di dalam harta itu adalah satu nilai yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Nabi pasti akan terima. Kalau pada harta akan terangkat derajat seseorang di sisi Allah Subhanahu wa taala, Nabi akan tidak menolak tawaran Allah. Kalau pada kuasa ataupun kepada hal-hal kebendaan itu terdapat satu kedudukan yang tinggi di sisi Allah, Nabi akan minta kepada Allah. Tapi Nabi menolak. Nabi berkata, saya nakkan satu hari kenyang untuk bersyukur, satu hari lapar untuk bersabar. Kehidupan yang begitu penting dalam prinsip Rasulullah dengan Allah untuk bersabar dan bersyukur. Tapi apa yang diminta oleh Nabi? Ianya bukan harta, ianya bukan kuasa, ianya bukan rumah yang mewah, ianya bukan hal-hal yang nikmatan dunia. Tapi yang diminta adalah ilmu. Wa qur rabbi zidni ilmu. Katakan wahai Rasulullah, yang suruh Allah Subhanahu wa taala. Apa? Zidni, tambahkan kepada aku, yakni Rasulullah. Minta tambahan apa? Ilmu. Nabi yang tahu tentang berbagai macam jenis ilmu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Zahir ilmu dan batin ilmu, Nabi tahu. Beberapa perkara yang gaib pun diberitahukan oleh Allah kepada Nabi Muhammad. Akan tetapi pada masa yang sama masih memohon kepada Allah supaya ilmunya ditambahkan. Uqur rabbi zidni ilma, tambahkan kepada aku itu ilmu. Sebab dengan ilmu seseorang akan terangkat derajatnya. Dengan ilmu seseorang akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan ilmu seseorang itu akan menaburkan manfaat untuk orang ramai. Dengan ilmu seseorang itu akan mendatangkan kebaikan untuk dirinya dan juga orang lain. Hanya dengan ilmu sahaja. Bila mana ada sesuatu yang lebih berharga daripada ilmu, pasti itu yang diminta oleh Nabi. Karena Nabi tidak akan meminta sesuatu tidak bermakna. Tapi oleh kerana tiada yang lebih berharga daripada ilmu, maka itu yang diminta oleh Nabi. Wa qur rabbi zidni ilma. Setelah Nabi minta, baru diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Wa 'allamaka, Allah mengajarkan kepada engkau wahai Rasulullah, ma lam takun ta'lam, ilmu yang kamu tak tahu. Setelah apa? Setelah minta kepada Allah Subhanahu wa taala, diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, wa kana fadlullahi 'alaika 'azima. Dan anugerah Allah kepada kamu itu wahai Rasulullah azima, besar, agung, mulia. Apa anugerah itu? Ilmu yang diberi oleh Allah kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka adalah akan tersilap jalan kalau seseorang mencari ilmu untuk mendapatkan harta. Akan tersilap tujuan kalau seseorang mencari ilmu untuk mencari kuasa. Akan tergelincir daripada jalan yang benar bila mana seseorang mencari ilmu untuk mencari kemewahan. Tapi orang yang punya ilmu mempergunakan harta. Orang yang punya ilmu itu akan mempergunakan kuasa. Orang yang punya ilmu itu akan memanfaatkan kebenaran untuk kebaikan dengan dasar ilmu yang dimiliki. Tapi bila mana ilmu digunakan untuk kebenaran, maka orang ini akan tergelincir daripada ilmu yang dimaksudkan yang membawa kebaikan. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala menjadikan ilmu itu adalah umpama lampu suluh yang menerangi seseorang untuk tidak tergelincir di dalam jalan. Kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib, man arada dunya fa'alihi bil ilmi.
siapa yang nakkan dunia, ilmu dunia, maka dia pun perlu dengan ilmu. Seseorang yang tak pandai, tak punya ilmu, dia tak akan pandai menggunakan keduniaan. Wa man arada al-akhirata fa'alihi bil ilm. Siapa orang yang nakkan akhirat, nakkan syurga, nakkan darjat firdaus, nakkan lepas daripada as-sirat, nakkan timbangan kebaikan lebih banyak berbandingkan lebih berat berbandingkan kepada amal keburukan, nakkan untuk dapat dilindungi daripada terik panas matahari nanti di akhirat, fa'alaihi bil ilm, maka hendaklah dia dengan belajar dengan ilmu. Wa man aradahuma, siapa yang nakkan kedua-duanya, dunia dan akhirat, fa'alaihi bil ilm, maka dia pun kena belajar ilmu. Maka dengan ilmu seseorang akan mendapatkan dunia, akan juga mendapatkan akhirat. Dengan ilmu seseorang tidak akan diperhamba oleh dunia. Dengan ilmu seseorang tidak akan diperhamba oleh kuasa. Dengan ilmu seseorang tidak menjadi hamba dengan tahta ataupun rakus dan tamak akan hal keduniaan. Tapi dengan ilmu orang akan menggunakan harta dan juga kekuasaannya, barulah orang yang akan terbimbing kepada jalan yang benar. Demikian berkata Sayyidina Ali bin Abi Thalib, "Mal fakhru illa li ahli al-ilmi annahum al-huda liman istahda adillahu." Tidak ada satu kebanggaan, kemegahan, kemewahan kecuali kepada orang yang berilmu. Sebab apa? Karena mereka akan menjadi sebab hidayah kepada orang. Orang yang jahil bila mana ikut dengan orang berilmu akan terpandu kepada jalan yang benar. Tapi orang yang jahil ikut orang yang jahil, macam orang buta memandu orang buta. Nah, bagaimana? Yang memandu tak tahu bagaimana, yang dipandu pun tak tahu bagaimana. Tapi orang berilmu dia terbuka matanya. Yang buta di belakang ini akan ikut, tak akan tergelincir. Oleh sebab itu kalau kita nampak orang buta, kemudian kita nak pandu umpamanya, atau orang yang dhaifun nazar, pandangannya itu agak rabun, sikit tak jelas, apa kita buat? Kita pegang tangannya, kita pandu, kita tutup, menyeberang jalan, selamat jalan. Tak ada kereta yang boleh mengenai kepada orang itu. Bila mana nak masuk masjid tak gerincir, awas ada tangga di hadapan, ada 1, 2, 3, dibagi tahu. Pasal apa? Yang membimbing nampak, yang memandu nampak. Tapi kalau yang memandu tak nampak, mungkin yang dipandu belum lagi jatuh, yang memandu jatuh dulu. Pasal apa? Orang buta memimpin, memandu orang buta. Liman istahda adillahu, barang siapa yang memberi hidayah kepada orang berilmu, pasti dia akan mendapatkan ilmu tersebut. Oleh karena yang demikian, Allah berbaginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mewariskan kepada umatnya apa yang diminta oleh Rasulullah kepada Allah. Nabi minta ilmu, Allah bagi ilmu itu yang diwariskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada umat. Inni jarikum fikum as-sakalain. Saya tinggalkan kepada kamu 2 perkara. Atau nahnu ma'asyiral anbiya la nuwarrithu dinaran wa la dirhaman wa innama warathu al-ilma. Kami para nabi tidak meninggalkan dinar ataupun dirham. Termasuk Nabi Sulaiman, termasuk Nabi Daud yang terkenal dengan kerajaan, yang terkenal dengan kekayaan. Nabi Sulaiman itu bangun istananya daripada zamrud, daripada intan permata istananya. Dia dapat menguasai angin untuk terbang daripada satu tempat ke tempat yang lain. Tak payah kapal terbang, tak payah oksigen, tak payah apa. Dia dapat menguasai jin, dia dapat menguasai syaitan. Disuruh masuk itu dalam laut kali, kekayaan dalam laut intan permata untuk bikin masjid, bikin istana, bikin apa. Dengan apa Nabi Sulaiman dapat memimpin semua itu? Ilmu. Itu sudah dicari sekarang oleh golongan Yahudi, nak cari ilmunya Nabi Sulaiman, nak menguasai termasuk jin dan juga syaitan. Ilmu yang menyebabkan seseorang itu akan dapat memandu kemana akan mempergunakan ilmu tersebut. Tapi bila mana Nabi Sulaiman atau Nabi Daud meninggal dunia,
wa waritha Sulaimanu Dawud, dan Nabi Sulaiman mewariskan daripada Nabi Daud. Wariskan apa? Harta, tahta, kenabian dan ilmu itu yang diwarisi daripada Nabi Daud yang juga Nabi dan Rasul, diwarisi ilmu dan kenabiannya oleh Nabi Sulaiman. Nahnu ma'asyarul anbiya, kami para nabi ini tidak mewarisi dinar ataupun dirham, tapi yang kami wariskan adalah ilmu. Barang siapa yang mengambil warisan ini, mereka akan mengambil bahagian yang terbaik daripada warisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Oleh karena demikian, baginda ketika meninggal dunia, beliau bersabda, inni tarikum fikum athqalain, saya tinggalkan kepada kamu dua pusaka. Apa yang pertama? Kitabullah, Al-Quranul Karim, hablum mamdud, yang merupakan tali yang menyambung sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua adalah wa itrati ahli baiti, atau dalam riwayat yang lain wa sunnati, yang sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ini warisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kalau ini adalah merupakan warisan Rasulullah, yaitu ilmu, maka sebaik-baik yang menjadi pewaris adalah orang yang menjadi pewaris kepada Rasulullah. Oleh karena orang yang mewarisi harta, harta boleh hilang dan habis. Orang yang mewarisi tahta, akan hilang tahta itu dengan hilangnya orang itu juga. Tapi orang yang mewarisi ilmu, dia akan berkekalan. Di dalam beberapa kisah yang disebutkan berkenaan dengan orang yang mencari ilmu, yang merupakan imanan kepada kita juga, orang yang besar, mempunyai orang tua yang cukup luar biasa. Yang pertama adalah Al-Imam Syafi'i, yang kedua adalah Al-Imam Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, yang ketiga adalah Al-Imam Al-Ghazali. Ini tiga orang besar mempunyai orang tua yang luar biasa, mempunyai ibu yang luar biasa, yang mendidik kepada anaknya bukan hanya untuk membesarkan. Oleh karena mendidik anak dengan membesar itu dikongsi bersama dengan makhluk-makhluk yang lain. Makhluk yang lain pun, masyarakat termasuk al-hayawan pun juga akan mendidik anaknya sampai dah cukup dewasa, dah boleh terbang, maka akan dilepaskan. Burung, kalau anaknya sudah boleh terbang, maka dilepaskan, dia cari sendiri. Itu harimau, anaknya kalau sudah mula boleh cari mangsa sendiri, dilepaskan juga. Mendidik anak dengan membesarkan adalah perkara yang dikongsi sama oleh makhluk. Oleh karena Allah Subhanahu wa ta'ala meletakkan kepada seluruh makhluk kasih sayang untuk dapat mendidik kepada anaknya. Tapi yang diistimewakan kepada manusia di dalam mendidik anak adalah mendidik minda, mendidik hati, mendidik jiwa untuk berpikiran seperti mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Syafi'i lahir di Gaza. Gaza itu Palestina sana. Ayahnya adalah berasal daripada Quraisy, daripada Makkah. Maka ayahnya ketika meninggal dunia dibawa oleh ibunya ke Makkah. Daripada Gaza berhijrah pergi ke Makkah. Untuk apa pergi hijrah ke Makkah? Adakah untuk umrah? Adakah untuk haji? Itu adalah perkara satu kewajiban bagi setiap individu yang kalau tidak berhijrah pun ke sana tetap masih boleh haji ataupun boleh umrah dengan datang dan balik ke kampungnya. Tapi dulu di Mekah pada waktu itu ibunya susah payah berjalan kaki ataupun naik transport daripada Gaza sana pergi ke Mekah. Untuk apa? Disebabkan di Mekah itu adalah ramai guru-guru yang mengajarkan ilmu warisan Nabi Muhammad SAW. Di Madinah ada seorang bernama Malik ibnu Anas, imam dari Hijrah, yang cukup luar biasa keilmuannya. Ibunya bawa anaknya dari Gaza berhijrah menuju ke Mekah agar supaya anaknya terdidik mindanya, terdidik hati dan jiwanya. Maka berhijrah ke Mekah dan belajar di sana. Dalam usia 7 tahun
sudah menghafal Al-Quranul Karim. Ibu macam mana agaknya kita boleh bayangkan yang mendidik anak dalam usia 7 tahun boleh menghafal kepada Al-Quranul Karim. Pada waktu itu ibunya tidak mendidik anaknya untuk lalai banyak main. Yang di zaman kita sekarang anak adalah lebih pandai daripada bapak dan mak di dalam menggunakan iPad ataupun iPhone ataupun handphone ataupun komputer ataupun apa saja di zaman kita sekarang ini. Waktu itu tak ada masa bagi mereka. Bagi Imam Syafi'i di masa kecilnya bila mana diajak untuk bermain dikatakan saya hidup bukan untuk bermain, tapi ada tujuan, ada matlamat, ada maksud di dalam hidup ini yang ditanamkan oleh ibunya untuk apa kita hidup. Demikian dengan menghabiskan masa kanak-kanaknya juga untuk belajar dan datang menghafal Al-Quranul Karim. Walaupun dalam keadaan yang begitu miskin, ibunya tak punya apa-apa. Bahkan beliau sempat tidak diizinkan oleh guru yang mengajar Al-Quranul Karim untuk datang ke kelas disebabkan tak bayar. Sehingga apa dilakukan? Dia duduk ke belakang tingkap rumah guru yang mengajar itu, mendengarkan apa yang diajar oleh gurunya di dalam rumahnya. Sebab sekarang nak masuk karena tak mampu nak bayar, dia duduk ke luar sana. Imam Syafi'i dengarkan apa guru ucapkan. Dan selesai mengajar tadi, tahu apa yang berlaku? Imam Syafi'i yang duduk kat luar pagar lagi lebih cepat tangkap berbandingkan yang hadir di dalam. Sebab apa? Semangatnya kepada ilmu itu luar biasa. Harusnya kepada ilmu itu adalah tinggi. Azam untuk mencari ilmu itu adalah mulia. Dengan demikian dia dapat apa yang dicari, dia lebih menangkap dan lebih banyak paham berbandingkan orang yang berada di dalam, sebab adanya kesungguhan di dalam mencari ilmu. Akhirnya itu gurunya ketika setiap kali dia mengetahui dipanggil Imam Syafi'i untuk menggantikan gurunya mengajarkan kepada anak-anak yang kalau gurunya ada hal Imam Syafi'i yang menggantikan, sampai pada akhirnya berhijrah menuju ke Madinah untuk belajar kepada Imam Malik alaihi ridwanullah yang pada usia 15 tahun diizinkan oleh Imam Malik untuk menggantikan kursi Imam Malik di dalam mengajarkan kitab Al-Muwatta. Cukup memeranjatkan dalam usia 15 tahun seperti Imam Syafi'i dapat satu kedudukan yang begitu luar biasa dan diizinkan oleh Imam Malik untuk mengajarkan dan menggantikan beliau di dalam mengajarkan ilmu syariah yang mana itu adalah merupakan ilmu warisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Beliau berkata, menyebutkan tentang beberapa perkara yang menyentuh kepada adab orang mencari ilmu, dan itu perlu kepada anda semua wahai tullabul ilm. Dia berkata, isbir ala murril jafa min muallimin. Sabarlah kamu bila mana kamu mendapati perkara-perkara yang berat kamu hadapi ketika kamu belajar dan kamu hadapi permasalahan daripada tempat belajar atau guru yang mengajar. Disuruh sabar. Jangan bila mana ada masalah di sekolah atau di madrasah telefon kepada mak bapak nak balik anak sekolah. Sebab kepada kegagalan yang anda akan hadapi bila mana anda tidak mahu bersabar dalam mencari ilmu. Wa man lam yaduk dulla ta'allumin sa'atan tajarra'a dullal jahdi pula hayatihi. Siapa orang yang tak mahu dia menanggung dulla ta'allumin, susahnya mencari ilmu, tak nak susah cari ilmu, nak apa nama pejam mata buka mata jadi orang alim. Boleh macam tu? Kalau orang pejam mata buka mata bermimpi jadi orang alim terus esok jadi orang alim, maka yang layak untuk dapat itu adalah Rasulullah SAW. Imam Syafi'i tak perlu berhijrah daripada Gaza pergi ke Mekah, pergi ke Madinah, terus pergi ke Irak untuk belajar mencari ilmu. Kalau ilmu boleh didapat dengan sekelip mata, tapi kena mesti bersabar.
mesti mengorbankan, mesti banyak untuk berusaha. Barang siapa tidak mahu bersabar, kata Imam Syafi'i. Ini yang berkata orang yang sudah sukses mencari ilmu. Dia beritahu pengalamannya. Wa man lam yadhur dhulla ta'allumin sa'atan kajarra'a dhullal jahli tula hayati. Orang yang tak mau sabar untuk susah dalam mencari ilmu, maka dia akan terbawa kepada kejahilan sepanjang dia zaman. Karena ilmu tak boleh didapat dengan selesa.